Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, suatu hal yang amat penting untuk kita hayati dalam kita melayari suasana penuh barakah dalam bulan Ramadan yang mulia ini ialah untuk kita terus berusaha melakukan sebanyak mungkin amal kebajikan dan ibadah demi mempertingkatkan ketakwaan kita yang merupakan matlamat utama ibadah puasa kita ini. Satu cara terbaik untuk kita memastikan bahawa kita tetap terus berada dalam landasan peningkatan takwa adalah dengan kita sentiasa membuat muhasabah diri atau refleksi demi memastikan kita sentiasa berbuat bakti dan amal-amal baik serta menjauhi segala perbuatan keji dan akhlak yang tercela ataupun akhlak mazmumah. Antara pendekatan muhasabah diri atau refleksi yang paling berkesan adalah dengan kita mendapatkan teman untuk menjadi cermin bagi diri kita dan kita bersikap terbuka terhadap teguran atau kritik demi memperbaiki kepribadian Muslim kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kehidupan kita ini penuh dengan pelbagai cabaran. Jalan yang kita lalui dalam hidup ini pula penuh dengan liku-liku kehidupan. Beruntunglah mereka yang berjaya menempuhnya dengan mencapai kejayaan yang sejati. Namun hakikatnya ada juga yang mungkin tersesat di pertengahan jalan dan ada juga yang gugur di penghujung jalan. Waliyadzubillah. Namun dalam kita menempuh liku-liku dan cabaran dalam pelayaran hidup kita ini, kita tentunya tidak akan merasa kesunyian jika kita tidak bersendirian dan melayarinya dengan berteman. Sebagai makhluk istimewa ciptaan Allah yang digelar manusia, kita sama sekali tidak boleh bersendirian. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan manusia sebagai makhluk yang secara fitrahnya memerlukan kepada perkumpulan dan pergaulan. Ini dijelaskan oleh ayat Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan, kemudian kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku agar kamu saling mengenal. Surah Al-Hujurat ayat 13. Jadi, kita adalah makhluk sosial. Kita bergaul dan memerlukan teman kerana ini adalah naluri fitrah kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri dikelilingi oleh ramai teman-teman atau para sahabat baginda. Sebenarnya memang banyak manfaat dan hikmah apabila kita mempunyai teman. Sejajar dengan isu muhasabah yang saya sebutkan tadi, di sini saya ingin menekankan salah satu keistimewaan dan kepentingan seorang teman dalam hidup kita. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, teman adalah cermin kita. Sekiranya kita memerlukan cermin untuk melihat fizikal luaran kita, kita perlukan teman kita untuk kita melihat perwatakan dan kepribadian kita. Oleh kerana apa yang ada pada diri kita ini, sama ada yang berbentuk fizikal maupun dalaman, terlalu dekat dengan kita, kita tidak mampu melihat tumpuk-tumpuk keburukan dan noda kita sendiri. Tetapi melalui pengamatan dan teguran ikhlas seorang teman, kita akan mampu melihat ini semua. Atau dengan kata lain, dengan keberadaan teman-teman sebegini di sekeliling kita, tidak akan wujud blind spots atau titik-titik buta dalam hidup kita. Kerana teman yang menjadi cermin kita itu akan memperlihatkan kepada kita perkara-perkara buruk dalam diri kita yang mungkin tidak dapat kita lihat sendiri. Seperti sikap riak, angkuh, ego, sombong, hasad, dengki dan iri hati. Sifat-sifat buruk sebegini mungkin sahaja tersembunyi di sudut-sudut titik buta ataupun blind spot di ceruk hati kita. Oleh itu, kita perlukan cermin untuk melihat apa yang tersembunyi di balik titik buta ini. Dan teman kitalah
cermin yang memperlihatkan ini semua kepada kita. Kita sebenarnya lebih memerlukan kepada teman-teman sebegini apabila kita semakin berusia. Teman-teman ini bukan sahaja untuk mengisi kesunyian dan kesepian, tetapi juga untuk kita meraih dukungan dan sokongan untuk kita mengatasi tentangan hidup di akhir-akhir perjalanan hidup kita. Apakah yang dapat kita lihat apabila kita mengimbas kembali perjalanan hidup kita ini? Suatu fakta yang sangat penting dalam hal ini ialah keberadaan kita di sini adalah kerana teman-teman di sekeliling kita. Mungkin sahaja dalam kita melayari hidup bersama mereka terdapatnya penyesalan. Mungkin juga ada pengalaman yang pahit dan keperitan. Namun mereka telah menyumbang kepada keberadaan diri kita yang lebih bererti pada hari ini. Kita datang dan pergi. Begitu juga dengan teman-teman kita. Masing-masing berperanan dan bertanggungjawab dalam perjalanan yang kita namakan kehidupan. Benarlah firman Allah yang berbunyi, Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Itulah umat yang telah lalu, baginya apa yang telah mereka usahakan dan bagimu apa yang telah kamu usahakan. Dan kamu tidak akan diminta pertanggungjawaban tentang apa yang dahulu mereka kerjakan. Surah Al-Baqarah ayat 141. Marilah sama-sama kita jadikan bulan Ramadan ini bukan hanya bulan untuk kita lipat gandakan amal kebajikan kita, tetapi juga masa untuk kita muhasabah diri dan saling memainkan peranan sebagai cermin antara satu sama lain. Kita menjadi cermin kepada mereka di sekeliling kita dan mereka menjadi cermin-cermin kepada kita, insya Allah. Sekian, selamat berbuka.